Bunga mawar, bunga melati, tumbuh melata di seluruh taman. Rukun negara sentiasa di hati, semoga dihayati sepanjang zaman. Salam sejahtera, salam perpaduan, dan salam rukun negara. Pada hari yang mulia ini, saya akan menyampaikan sebuah pidato yang bertajuk Rukun Negara sebagai prinsip perpaduan demi kejayaan dan kestabilan rakyat. Rukun Negara terdiri daripada 5 prinsip. Dalam pidato ini, saya akan memberikan penekanan pada prinsip kedua dan prinsip ketiga untuk penghayatan kita bersama. Pendengar yang budiman, prinsip rukun negara yang kedua ialah kesetiaan kepada raja dan negara. Warga negara yang baik haruslah menunjukkan taat setia kepada raja dan negara kita. Institusi raja merupakan simbol warisan bangsa dan menjadi lambang demokrasi negara Malaysia. Kita seharusnya taat setia kepada raja yang menjadi ketua negara dan ketua negeri. Selain itu, rakyat mestilah menumpahkan taat setia kepada negara Malaysia. Semangat kebangsaan amat penting dalam kalangan rakyat. Rakyat yang taat setia akan berusaha untuk mempertahankan negara daripada apa-apa ancaman atau anasir luar. Rakyat yang taat setia juga akan berusaha untuk memajukan negara dalam segala aspek. Oleh itu, prinsip rukun negara yang kedua amat penting untuk melahirkan warga negara yang taat setia dan sayang akan raja dan tanah air. Pendengar yang dihormati, prinsip rukun negara yang ketiga ialah keluhuran perlembagaan. Luhur bermaksud mulia, tinggi, atau agung. Oleh itu, keluhuran perlembagaan bermaksud perlembagaan ialah undang-undang yang tertinggi. Di Malaysia, undang-undang yang tertinggi ialah Perlembagaan Persekutuan. Semua orang wajib mematuhi Perlembagaan Persekutuan. Perlembagaan Persekutuan merupakan undang-undang yang menjadi nadi kepada negara Malaysia. Perlembagaan Persekutuan menjadi panduan kepada semua orang, termasuk raja dan pemerintah. Mana-mana undang-undang yang lain bercanggah dengan Perlembagaan Persekutuan akan terbatas setakat mana ia bercanggah. Oleh sebab itulah, Perlembagaan Persekutuan dianggap sebagai undang-undang yang luhur. Kita selaku rakyat Malaysia wajib mengetahui dan mematuhi Perlembagaan Persekutuan agar kedaulatan dan keharmonian negara Malaysia terpelihara sepanjang zaman. Pendengar yang dimuliakan, sesungguhnya rukun negara menjadi wadah kepada semua, kepada perpaduan bangsa dan negara. Oleh itu, saya menyeru kepada semua agar kita sama-sama memartabatkan rukun negara sebagai amalan kehidupan seharian. Sekian, terima kasih. Salam rukun negara.